Berdasarkan aplikasi info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat, mangsa banjir di daerah Rantau Panjang, Kelantan bertambah mendadak kepada 519 individu daripada 168 keluarga. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata beliau hanya bercakap mengenai hal politik atas kapasiti sebagai timbalan Presiden PKR selepas waktu pejabat. Hal ini perlu kerana sebagai Menteri Kabinet, beliau dibayar untuk menangani isu dan masalah yang dihadapi rakyat. Bekas Ketua Wanita UMNO Bahagian Arau, Datuk Seri Syamsiah Yassin mengakui terkejut dengan keputusan pemecatan keahliannya dalam parti atas alasan beliau mengelilingi suaminya, Datuk Seri Syahidah Kasim yang merupakan calon Perikatan Nasional pada hari penamaan calon. Ikuti liputan dan analisis Pantau Kerajaan Baharu setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.